Hai, apa khabar pembaca Majalah Kuntum yang dikasihi? Bersama Kak Zul lagi dalam satu eksperimen yang menarik. Dan hari ini Kak Zul nak ajar anda semua tentang ketumpatan. Okey, apa tu ketumpatan? Kita akan lakukan satu eksperimen yang diberi nama Eksperimen Telur Terapung. Dan bahan-bahan yang diperlukan mudah saja, hanya bikar yang berisi air dan juga garam, anggaran garam 2 cawan garam dan 2 biji telur mentah. Okey, dan sebelum kita mulakan, adik-adik perasan tak? Jika adik-adik berenang di lautan, adik-adik lebih mudah terapung berbanding jika adik berenang di kolam renang. Mengapa itu terjadi? Ia disebabkan ketumpatan. Okey, air mempunyai ketumpatan 1 gram per mililiter. Okey, itu ketumpatan air. Dan kita untuk gunakan telur pada hari ini untuk mengukur ketumpatan. Kita akan masukkan telur yang mentah ini ke dalam air biasa saja, air kosong. Okey, telur akan tenggelam. Biasanya telur memang akan tenggelam kerana telur mempunyai ketumpatan yang lebih tinggi berbanding air biasa ya. Tapi jika kita masukkan garam ke dalam air biasa, kita masukkan. Pastikan garam tersebut larut. Kita akan lihat apakah yang akan terjadi kepada telur jika kita masukkan telur ke dalam air yang berisi garam. Kita cuba dahulu. Okey. Telur akan terapung sedikit dan tidak tenggelam seperti yang pertama. Ini bermakna garam kita masih belum cukup larut lagi dan kita akan tambahkan lebih garam sehinggalah telur tersebut terapung. Okey, kacaukan secara perlahan. Kak Zul akan terangkan kenapa di dalam air yang bergaram ni telur akan terapung dan tidak tenggelam. Okey, nampak tak? Telur naik ke atas dan tidak tenggelam. Berbanding telur yang di dalam air biasa sahaja. Dua telur ini adalah telur mentah dan bukan telur rebus. Okey, telur mentah sahaja yang digunakan. Dan sebab kenapa dalam bikar ini telur terapung kerana ketumpatan ataupun densiti air yang dipenuhi dengan garam lebih tinggi berbanding telur. Sebab itulah kenapa air yang berisi garam akan membuatkan telur tersebut terapung. Okey, dan sebab itulah kenapa anda ketika mandi di lautan akan lebih mudah terapung berbanding jika mandi di kolam renang yang mengandungi air berklorin biasa sahaja. Okey, disebab inilah kita nak terangkan sahaja secara ringkas mengenai ketumpatan. Jadi adik boleh cuba lagi untuk guna pelbagai barangan yang lain selain telur di rumah dan adik-adik boleh cubalah jika ketumpatan barangan tersebut lebih daripada air bergaram ini, telur atau barang tersebut akan tenggelam. Jadi jika ketumpatan barang yang digunakan lebih ringan berbanding ketumpatan air bergaram dan barang tersebut akan terapung seperti telur ini. Jadi adik boleh cuba eksperimen ini di rumah dan jika adik nak cuba eksperimen-eksperimen yang lain pula, boleh layari laman YouTube Kuntum di Kuntum Star ataupun baca saja Majalah Kuntum. Kita ada pelbagai eksperimen menarik setiap bulan dan langgan saja Majalah Kuntum di www.kuntum.com.my. Anda boleh melanggan selama setahun dan lebih banyak lagi bahan-bahan menarik yang terdapat di sana. Jumpa lagi dalam eksperimen-eksperimen lain yang akan datang. Bye!